TV KPM. Hello semua. Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Sukses SPM 2021. Baiklah, Afiq harap anda semua murid-murid yang di rumah sentiasa sehat, jaga kesihatan, jaga pemakanan dan kalau boleh kalau nak bersukan pun, sukan je dalam rumah, okey? Jaga kesihatan fizikal dan juga mental. Baiklah, tambah masa, hari ini kita nak ulang kaji subjek kita iaitu matematik. Ketak samaan linear dalam dua pemboleh ubah. Ha, Afiq agak minat sebenarnya dengan subjek ini, jadi Afiq harap Murid-murid di rumah semua boleh bersiap sedia dengan segala nota untuk catat apa saja ilmu yang akan disampaikan oleh guru kita pada hari ini. Ha, kemudian kita boleh juga cuba untuk buat latihan bersama dengan cikgu. Kalau nak tahu siapa guru kita hari ini, mari kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Itu dia, matematik itu mudah. Ha, jadi sekarang ni Afif dah bersama dengan cikgu kita hari ini iaitu cikgu Nur Faiza. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum. <laughs> Okey cikgu, sebelum kita mulakan pembelajaran kita hari ini, cikgu ada tak pesanan buat murid-murid yang ada di rumah semua tu? Okey, untuk hari hari ini, saya Cikgu Faiza dari SMK Taman Bunga Raya. Okey, dengan ini saya mengambil peluang, ruang untuk mengajak semua pelajar-pelajar yang akan mengambil SPM 2021 bersama saya untuk belajar teknik dan tips dan trik bagaimana nak menjawab dengan lebih tepat supaya dapat markah yang lebih penuh. Yeah, itu saja. Itu dia Cikgu Nur Faiza. Baiklah. Jadi saya pun nak ambil peluang ini untuk bawa cikgu pergi ke meja ni kita patuhi SOP sama-sama cikgu. Okey boleh, boleh. ya? Okey mari ikut saya. Okey silakan cikgu gunakan hand sanitizer yang telah disediakan. Baik, kemudian saya pula gunakan Okey, jadi ini adalah langkah-langkah mematuhi SOP sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu. Okay. Kemudian, mungkin ramai murid-murid di -murid rumah, tak ada kawan kawan-kawan ke yang akan belajar bersama dengan kita hari ini? Mesti ada. Sebab kita ada pelajar dari SMK Taman Bunga Raya, 1 Bukit Beruntung, Selangor. Mari kita bersama dengan mereka. Kita nak tengok wajah mereka di sini dulu. Hello semua, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Okay, jangan lupa buka mic. Okey, tak buka mic lagi. Baiklah, jadi inilah dia. Kita ada Aiman, kita ada Muhil, kita ada Huda, kita ada Darani, Ahmadi dan juga Anis. Jadi inilah dia keenam murid yang akan bersama dengan kita dalam sesi pembelajaran kita sebentar nanti. Tapi sebelum tu, saya nak bagi peluang kepada murid-murid di rumah mungkin dah tak sabar nak ambil nota, nak ambil pen, nak ambil alat tulis untuk catat apa saja ilmu yang akan disampaikan oleh guru kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, kita nak berehat terlebih dahulu kemudian kita sambung lagi selepas ini cikgu semuanya dalam sukses SPM 2021 Didek TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM bagi tajuk melorek rantau berdasarkan ketaksamaan ini ni sebenarnya agak mudah untuk skor sebab kita tak perlu hafal banyak formula. Kita kena betul-betul faham konsep, faham kehendak soalan dan kena tahu banyak bentuk soalan yang pelbagai insya-Allah boleh jawab dengan baik. Golak calon SPM. Bagi saya tajuk melorek rantau berdasarkan ketaksamaan ini merupakan tajuk yang agak mudah kerana kurang hanya perlu tahu teknik, fokus dan memahami kehendak soalan. Apabila korang telah memahami segala konsep, maka korang akan mudah untuk menjawab dan senang untuk skor markah. Salam cara SPM, jayok! Jadi untuk tajuk ketak sama ini adalah satu tajuk yang mudah untuk kita skor dalam peperiksaan. Nak tahu sebab apa? Sebab kita perlu fokus empat simbol sahaja iaitu lebih kecil, lebih besar, lebih kecil atau sama dengan, lebih besar atau sama dengan. Jadi simbol-simbol ni kita boleh gunakan untuk bab melorehkan dan membuat persamaan. Selamat maju jaya semua. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, tadi kita dah bersama dengan pelajar dari SMK Taman Bunga Raya Bukit Beruntung, Selangor. Sekarang ni kita nak minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri mereka. Lah. Mari kita perkenalan. ...kita mula dengan Aiman. Sila ke Aiman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Ashraf Aiman bin P. Rashadi. Saya di SMK Taman Bunga Raya 1. Dan... Uh, ya, itu dia. Okey, all right. Terima kasih Aiman. Okey, seterusnya. Muhil. Selamat sejahtera... Nama saya Mugilan Analagi Wadirajin, bersekolah di SMK Taman Bunga Raya 1 uh, dan cita-cita saya adalah doktor pakar kardiologi. Ya, yeah. alright. Terima kasih. Seterusnya, Nurul Huda. Salam sejahtera. Assalamualaikum. Saya Nurul Huda, beritahu Mbak Tenggizi dari sekolah SMK Taman Bunga Raya 1. Okey. Seterusnya, Nur Anis. Assalamualaikum nama saya Nani Muhammad Ridwan dari SK Taman Bunga 1. Baiklah. Seterusnya Ahmadi. Assalamualaikum. Nama saya Ahmadi Nur Khalid dari SK Taman Bunga Okey. Dan yang terakhir sekali Darani. Selamat sejahtera. Nama saya Darani Anak Bukala Rindran dari Sekolah SMK Taman Bunga Raya 1. Okey, baiklah terima kasih kepada enam pelajar murid kita pada hari ini dan Afiq harap mungkin pelajar yang di rumah juga akan tak sabar juga nak belajar pada hari ini, betul? Baiklah, jadi sekarang ni tanpa membuang masa, cikgu boleh bersiap sedia Aa, boleh. di skrin untuk kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Jadi Afiq harap kepada pelajar semua boleh keep on standby dengan segala nota, okey? Baiklah. Jadi saya nak persilakan cikgu kita iaitu Nur Faiza dengan pembelajaran kita subjek matematik. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Afiq. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Cikgu Faiza dari SMK Taman Bunga Raya Bukit Beruntung Selangor. Okey. Anak-anak saya satu Malaysia. Hari ini kita nak belajar cara mudah, teknik, tips dan trik bagaimana nak skor untuk uh, topik bab enam ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okey, seterusnya kita pergi kepada pengenalan iaitu standard pembelajaran. Pertama, kita akan mewakilkan situasi dalam bentuk sistem ketaksamaan linear. Kedua, kita akan belajar menentukan dan melorek rantau yang memuaskan satu sistem ketaksamaan linear. So fokus kita kepada dua standard pembelajaran ini. Okey, seterusnya kita nak imbas kembali. Sebelum itu saya nak tanya anak-anak saya yang ada di skrin ni bersama boleh saya yuk. enam orang. Okey, saya nak minta anak-anak saya mungkin uh, Mugilan, boleh terang tak apa itu ketaksamaan? Mugilan? Ah, uh, ketaksamaan ni mempunyai empat simbol. Uh, first adalah lebih besar daripada pastu kurang daripada lepas tu lebih besar daripada atau sama dengan uh, next kurang daripada atau sama dengan okey terima kasih Mugilan. okey anak-anak saya sama -sama. senang saja sebenarnya bila sebut simbol ketaksamaan you kena ingat simbol dia bukannya sama dengan dia ada menggunakan simbol ketaksamaan di mana okey yang pertama lebih besar daripada Kemudian kita ada kurang daripada. Seterusnya, lebih besar daripada atau sama dengan. Nampak tak perbezaan antara lebih besar dan sama dengan. Dia ada garisan di bawah. Okey, seterusnya yang keempat mungkin cakap betul. Kurang atau daripada atau sama dengan. Sebelum saya lupa, anak-anak saya, you all kena ingat, kenapa cikgu letak garis putus-putus dan garis lurus? Sebenarnya garis iaris ini adalah yang you kena bina untuk membantu you melorek atau menjawab soalan yang diberikan. Okey, tanpa buang masa, untuk program ini kita lebih kepada belajar cara menjawab dengan tepat. Okey, jom kita cuba menjawab latihan melorek ketaksamaan. Sebenarnya untuk KSSM, soalannya adalah berkonsep terbuka tawfik. Ah mm -hmm. dia bukan macam KBSM jadi oh. dia boleh jadi pada bahagian A, pada bahagian B ataupun pada bahagian C. Jadi anak-anak hmm. ambillah peluang, ruang untuk belajar bersama saya dan rakan-rakan bagaimana nak melorek dengan tepat. Boleh? Baik. Okey. So kita tak nak buang masa, kita pergi kepada soalan yang pertama. Ini adalah satu contoh soalan kertas satu. Saya nak minta anak-anak saya di rumah okey dan juga anak saya yang bersama dengan saya cuba pilih jawapan yang mana yang tepat okey ada tak anak-anak saya yang nak jawab di sini antara enam-enam enam orang anak saya ha ke Afiq nak tolong jawab ha Afiq <laughs> Saya hey, nampak jawapan. Saya dapat jawapan ke? Ah tak apa. Kita tengok dulu macam mana dia jawab. Baik. Sebab sebenarnya anak-anak ni dah belajar taufik. Hmm. Ah jadi hari ini kita nak imbas saja. Dia boleh, boleh tak macam mana? Okey. ada nak jawab tak? Darani boleh? Darani nak cuba. Boleh. Kenapa awak jawab B? Uh, sebab dekat situ ada simbol lebih besar daripada. Kalau okay. dia lebih besar daripada uh, garisan dia tu dia akan duduk dekat uh, garisan dia akan jadi putus-putus dan juga dia akan duduk dekat atas sebab dia lebih besar. Alright, terima lorekanya kasih. Luar tu betul atas. Okey, betul. Sebenarnya Afiq, kita tengok ya. Okey, memang betul jawapan dia adalah hmm. B. Macam tadi saya dah cakap, kita ada empat simbol ketaksamaan. Hmm. Kemudian saya dah juga cakap, kalau dia tiada sama dengan, garisan yang terhasil adalah garis putus-putus. Hmm. Disebabkan dia lebih besar, anak-anak saya tolong ingat. Lorekannya adalah berada di atas garisan. Disebabkan lebih besar. Kalau dia kurang garisan uh, lorekannya akan berada di bawah garisan. Kita lihat ingat semula benda ini. Lebih besar atau lebih besar atau sama dengan lorek di bahagian atas atau kanan itu saja yang you all patut ingat. Kemudian kalau kurang atau kurang atau sama dengan daripada mesti lorek di bahagian bawah atau kiri itu saja key point yang anak-anak saya patut ingat dan sangat membantu awak semua untuk menjawab. Alright, seterusnya kita pergi kepada kertas dua. Ini yang kita nak fokus hari ini. Bagaimana kita nak dapat markah penuh? Kita tak nak makan sikit-sikit Taufik. Sayang yeah. sebab soalan ni mudah sangat. Ah, matematik itu mudah kan? Ya, yeah, matematik itu mudah. <laughs> Alright, okay. So kita tengok kertas dua. Ini adalah salah satu contoh bahagian A. Bahagian ini Afiq, Dia sebenarnya adalah permukaan dia antara tiga atau empat markah. Mm -hmm. Jadi anak-anak saya, you all tumpu dekat sini, tengok bagaimana dapat skor tiga atau empat markah dengan tepat. Alright. So lorek rantau yang mewakili ketaksamaan berikut. Okey, Pada raja di luar di ruang jawapan, lorek kan. Bila disebut lorek, Miss maksudnya anak-anak kena lorek. Tak boleh garis. Lorek. Okey pantau yang memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan. So kita lihat ada satu, ada dua ketaksamaan. Sedangkan yang saya beri atau soalan beri ada tiga ketaksamaan. Jadi apakah ketaksamaan yang tiada pada gambar rajah ini? Uh, mungkin Ahmadi boleh tolong jawab? Apa ketaksamaan yang tiada dalam ni? Y lebih kecil daripada daripada 8. Y kurang daripada 8. 8. Okey. So, anak saya, tip yang pertama adalah you all kenal pasti apakah ketaksamaan yang tak wujud, Afiq. Hmm. So, bila dia sebut Y kurang daripada 8, tip saya yang kedua iaitu bila dia sebut Y, anak-anak saya, dia mesti terletak pada paksi Y. Ha, saya sentuh kat sini paksi hmm. Y. Kemudian, disebabkan, ingat balik tadi, disebabkan tiada sama dengan, maka garisan yang terhasil apa? Putus ke garis lurus? Garis lurus. Ah, ha, putus ke garis lurus? Dia adalah oh. garis garis putus ke garis lurus anak-anak saya dekat studio ni? Putus. Putus garis putus. Okey. So, garisan yang terhasil adalah garis putus. Dan hmm. anak saya kena ingat mesti menggunakan pembaris. Tak boleh sengit-sengit. tak boleh. Mesti sebab dia sebut garis lurus. So kena luruslah. Akhir. Okey, anak-anak saya, satu Malaysia kena ingat benda ni. Okey, mesti guna pembaris. Okey, hmm. ada setengah pelajar tanya saya, "Cikgu, nak pakai pen ke nak pakai pensel?" Tahu, soalan yeah. tu selalu tanya. Okey, sebenarnya uh, kalau tanya saya, tiada masalah you nak pakai apa pun. Hmm. Uh, pensel pun boleh, pen pun boleh. Tapi kalau you pakai pensel, you boleh padam kalau yeah. you salah. Okey, tips yang kedua, dia sebut meloret. Jadi kita akan lorek rantau yang memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan. Okey, kita tengok yang pertama. Okey, sebelum itu, kenapa lorekkan dia di sini? Saya nak terang sikit. Disebabkan lebih besar. Y lebih besar atau sama X tolak 3. So, garisannya adalah garisan di sini. Okey, garisannya adalah di sini. Jadi, lorekannya adalah di atas garisan. Okey. Kemudian, y tambah x adalah lebih besar daripada 8. So, garisannya adalah di sini. Maka, lorekannya adalah di bahagian atas garisan. Manakala, y kurang daripada 8, garisannya adalah di bawah. Jadi, ketiga-tiga atau ruang segi tiga inilah yang memenuhi uh, ketak samaan bagi ketiga-tiga ketak samaan. So, lorekannya anak-anak saya mesti macam ni. Tak boleh lorek ah uh, macam ni je ah uh, tak boleh mesti lorekan penuh afik baru you uh, akan dapat makan yang penuh jadi lorekan tu macam tadi garisan cikgu pun okay. tak kisah guna pen yeah. lorekan tu lebih dia tak ada masalah hmm. kalau you nak guna garisan you boleh lorek macam nilah hmm ah uh, tapi tak boleh lorek sekerat-sekerat macam tu tak boleh Baik. mesti lorekan penuh memenuhi ruang hmm. ha okey okay. seterusnya saya nak tanya anak murid lah. kita pergi kepada soalan kedua okey saya minta anak murid saya atau anak-anak saya, anak-anak di rumah cuba jawab. Kemudian kita berbincang. Ada tak siapa yang dah dapat jawapan? Boleh tunjuk tak jawapan awak? Okey, ada pelajar yang nak cuba? Ha, ada pelajar oh. yang nak cuba? Oh, mereka sedang cuba, cikgu. Ya, mereka tengah menulis ah ataupun buat jawapanlah. So kita tengok macam mana. Kemudian kita bincang, tengok. Uh -huh. uh, faham ke tak faham? <laughs> Okey, saya rasa saya dah nampak. Siapa yang dah selesai? Uh, dah siap boleh tu. angkat. <laughs> ha. Ini merupakan salah satu kaedah lah yang kita boleh guna tawfik uh -huh. PDPR kan. Ah uh, so guru-guru boleh guna juga uh -huh. di mana pelajar bila buat Google Meet boleh tunjuk jawapan. Jadi uh -huh. cikgu boleh betulkan on the spot jawapan pelajar. Okey, okay. ada tak yang boleh tunjuk? Okey, Darani, orang right, itu lukisan Darani. Orait, ada yang lain tak? Okey. Okey, very good ah. Ha. Kalau tengok di skrin kan Afiq, macam yeah. Anis seperguna tu, itu menggunakan mini whiteboard. Yang mana guru-guru boleh guna mm -hmm. di mana dia guna fail plastik dimasukkan kertas A4 di situ. Oh, ah, jadi dia guna marker, bila dia nak buat latihan lain dia just padam balik. Jadi boleh padam yeah, je. Ya, boleh oh. padam balik. Baik. Ini maksudnya mini whiteboard kita buat sendirilah, DIY mm -hmm. mini whiteboard. Ini adalah salah satu kaedah yang kita boleh guna untuk PDPR. Alright, so saya dah nampak dan kita akan Baik. check. Okey, uh, Anis, boleh bagi tahu saya apakah ketaksamaan yang tidak ada uh, pada gambar raja? X lebih kurang atau sama dengan 9. Okey, bagus. So ini adalah ketaksamaan yang tidak ada. Pertama kita kena pasti ketaksamaan. Kemudian hmm. tadi kalau y. So kalau x kita akan tengok pada paksi x. Ha so saya letak anak panah dekat sini. Nampak tak berlaku persilangan dekat sini. Okey Anis, disebabkan ada sama dengan garisan yang terhasil adalah garisan apa? Putus-putus garis. ke garis lurus? Apa? Garis lurus. Yes, garis lurus dan syarat dia mesti menggunakan pembaris. Tak boleh guna tangan, tak boleh. Hmm. Mesti pembaris. So, buatlah garisan garis lurus di sini. Dan sebenarnya, Afiq, senang je. Apabila kita lihat kat sini, kita dah boleh nampak di mana uh, lorekkan rantau tersebut. Yeah. Cuma bila kita nak cek semula, kita gunalah kaedah yang saya bagi tadi. Mm -hmm. Maksudnya, kalau kurang, dia akan melorek di bawah. Okey. Okey, so kita lihat dengan jawapan. Boleh angkat jawapan awak sekali lagi anak-anak saya? Kedah padam. <laughs> Ade dah padam. Ade ada padam okay. tak? Okey, Anis masih tunjuk jawapan. Alright. Ah okay. so ini adalah beberapa kita boleh compare lah bila kita hmm. buat PDPR dengan murid, kita boleh tengok jawapan dia orang. So daripada sini, so inilah jawapan dia. So yeah. betul. Tahniah pada anak-anak dan anak-anak yang di rumah sekiranya mendapat jawapan yang betul. Okey, tahniah kepada pelajar yang di studio dan juga di rumah kerana cuba membuat latihan bersama dengan guru kita pada hari ini. Jadi, cikgu nak teruskan? Uh, cikgu. Boleh teruskan ke? Boleh. Alright. So, kita terus kepada. Okay. Get ready. Kita terus kepada soalan contoh ini. So, uh, saya minta uh, sementara itu cuba jawab. Kemudian kita akan bincang sikit lagi. Bagaimana cara menjawab. Ini adalah soalan sebenar, Taufik. Hmm, ini SPM soalan 2015. sebenar. 2015. Ya. Jadi, memang ini contoh-contoh soalan-soalan yang mungkin boleh keluar uh -huh. yang boleh membantu anak murid untuk menjawab. Okey. Sebab saya pun mengikutkan pengalaman saya saya uh -huh. suka buat latihan pasial. Ya, ya. Ah yeah. ha, sampai dah dah penuh dah buku tu ha, sebab dah, dah, dah dah tak jadi buku dah. Ya, yeah, sebab tu kadang-kadang uh, ada pelajar tanya cikgu, yeah. soalan buku soalan tahun-tahun lepas tu boleh guna lagi tak? Hmm. Sebenarnya masih boleh guna. Hmm. Ah ha, sebab Mas ada banyak juga topik yang KBSM dibawa ke KSSM. Jadi masih relevan yeah, juga Ya, masih eh? relevan. Masih hmm. boleh guna. Ha, tak okay. ada masalah. Baik. Ah ha, boleh untuk uh, ada dah yang dah siap ke? Ada yang dah siap. Wah, cepat Kita ]nya. tengah melukis, menulis. Oh, Mugilan okay. sangat cepat. Mugilan dah siap. Okay. Alright. So, anak-anak boleh tengok. Alright. So, Ashraf dah siap. Alright. Darani, Huda, uh, Anis dan juga Ahmadi. Okey. Semua ni, tengok. Semua sama. Apa beza Ashraf dengan Huda? Apa beza, Afiq? Cuba nampak. Huda angkat Ashraf, sekejap jawapan awak. Okay. Saya Huda. nak tengok apa beza. Apa perbezaan? Eh? Ha. Lorekan lorekkan ke atau di mana garisan putus yang berbeza Garisan putus. Oh, yeah, yeah. garisan putus yang berbeza. Okey, okay. alright. So tak apa kita bincang dekat kat sini. Baik. Alright, pertama saya kata kena pasti apakah ketaksamaan yang tidak wujud. Mm -hmm. So daripada sini kita nampak y, y lebih besar daripada x. So mm -hmm. kita tahu kadang-kadang anak-anak ini uh, susah nak melorek. Bagaimana nak melorek cikgu? Okey, while lebih kurang uh, besar uh, daripada X, so garisan yang terhasil adalah garis putus-putus. Sebab hmm. tak ada sama dengan pun dekat situ. Okay. Ha, so Ashraf kena ingat balik kenapa bukan garisan putus. Okey, kemudian daripada sini pun, Afiq, kita dah nampak dah di mana lorekkan tersebut? Mm -hmm. Kan sebenarnya kita nampak lorekannya mesti di sini yeah. sebab ada kewujud tiga tiga ketaksamaan. Mm -hmm. Cuma bila kita nak cek semula uh, kita ceklah kalau lebih besar inilah ini lebih besar so dia akan melorek di atas garisan ini. Kemudian mm. kalau ini kurang so garisannya adalah di sini so dia akan lorek di bawah mana yeah. Manakala Apabila lebih besar, dia akan lorek di atas. Jadi, lorekkan kita adalah seperti ini. Anak-anak saya, jangan lorek di bawah ni Tak boleh. Okey, sebab dah melebihi uh, ruang yang sepatutnya. Okey, itu untuk soalan ini yang mungkin memberi markah 3 hingga 4 markah. Pemakaian saya tak berani jawab. Yeah. Tapi lebih kurang macam inilah caranya okay. untuk uh, bagaimana nak jawab soalan ini dengan tepat. Ya, sebenarnya tak susah pun. Jadi, kita kena banyakkan membuat latihan. Sebenarnya ]lah, tak susah kan, Rafiq? Ya. Ha, asalkan faham kedudukan simbol-simbol ha. itu. Cuma mungkin kesilapan yang tanpa kita sedar, kesalahan itu yang membuatkan kita kehilangan markah. Ha, ya, sebab itu saya kata sangat penting adalah anak-anak saya memahami simbol-simbol tersebut. Hmm. Sama ada nak buat, pertama garis putus atau garis lurus. Okay. Ha, itu sahaja. Baiklah terima kasih cikgu Nur Fiza. Jadi kita akan teruskan lagi. Kita akan sambung sesi pelajaran kita nanti sebab Afi nak bagi murid-murid di rumah untuk berehat terlebih dahulu, refresh balik mind kita. Kemudian kita akan sambung lagi selepas ini. Semuanya dalam sukses SPM 2021. KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Afi nak pesan kepada anda semua, murid-murid di rumah, jangan lupa untuk patuhi SOP. Terutamanya kepada semua lah. Kita gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan apa yang paling penting, jaga jarak kalau nak keluar daripada rumah. Buat masa ni, stay safe, stay at home. Okey? Baiklah, kita sambung lagi sesi pelajaran kita bersama dengan Cikgu Nur Faizah dengan subjek kita, Matematik. Silakan Cikgu. Okey, so kalau tadi SPM 2015, yeah. so kita boleh lihat sekarang SPM 2016. Mm -hmm. So 2016, uh, saya bagi masa lah kita yeah. lihat kawan-kawan kita dan anak-anak di rumah. Mm -hmm. Cuba menjawab, ini adalah soalan SPM sebenar. Sekiranya dapat menjawab dengan betul, tahniah dan syabas untuk awak. Maksudnya awak dah boleh menguasai tajuk bahagian melorek rantau ketaksamaan. So saya tengah lihat anak-anak murid saya tengah menjawab. Aa, dan kalau lihat mereka menggunakan mini whiteboard lah. Aa, mini whiteboard yang dibuat sendiri. So anak-anak yeah. pun boleh cuba di rumah. Hanya mencari file putih, file transparent file tu Afiq, mm -hmm. just masukkan kertas A4 sahaja. Ha oh. jadi bila nak buat latihan tu aa, boleh padam Boleh Isan padam lah, Boleh padam. Ya, yeah, tak yeah. perlu nak tukar-tukar kertas. Jangan bazik kertas. Tak perlu, tak perlu. Tak perlu tukar-tukar kertas. Ha hanya just padam saja, lepas tu mm -hmm. boleh buat latihan lain. Okey, okay, sekiranya ada anak murid saya Yang dah boleh jawab, anak-anak boleh angkat ...jalan kerja jawab masing-masing untuk saya lihat. Okey, saya nampak Anis dah sedia. Okey, Dara ni pun dah sedia. Alright, saya nak tengok apa perbezaan antara jawapan. Ada ada beza tak? Okey, yang lain masih lagi tekun menjawab rasanya, Afiq. Ya. Yeah. <laughs> ya, yeah, saya rasa yeah. anak di rumah pun cuba menjawab. Nanti kita compare dengan jawapan saya. Alright, so semua dah menjawab. Ah, ha, tempat tak. Dia orang pun sebenarnya tak perlu tulis ketaksamaan tersebut. Tak mm -hmm. perlu tulis. Uh, yang penting adalah lorekan tersebut. Okey, terima kasih. Kita tengok. Uh, saya nak minta Darani. Darani, boleh explain dekat saya tak bagaimana awak membuat jawapan awak tersebut? Okey, Darani? Boleh. Okey, okay. macam mana nak buat? Uh, pertama, saya tengok yang ada uh, simpul lebih besar ataupun sama dengan. So, okay. saya buat garis ah uh, so saya buat garis putus-putus-putus. Uh -huh. And disebabkan dia lebih besar so saya buat garis yang dia tu dekat atas. Alright. Ah uh, lepas tu ah uh, yang kedua saya tengok y tu lebih besar daripada satu. Uh -huh. So disebabkan ah uh, lebih besar sahaja so saya buat garis uh, lurus tanpa putus tu. Ah uh, dan disebabkan lebih besar saya ah uh, lorek dia tu ke atas. okay. Di sebelah kanan. Uh, lepas tu saya tengok y tu uh, kurang ataupun sama dengan 5. So saya buat uh, saya buat garisan dan tu disebabkan dia kurang atau sama dengan so saya buat garisan putus-putus-putus dan juga lorek di kawasan bawah. Hmm. Okey, cuba kita tengok cara Darani uh, darah ni jawab dan juga cara yang betul sebenarnya. Sama ya, mm -hmm. eh, tapi lebih kurang. Okey, pertama sama je teknik dia, awak kena pasti ketaksamaan yang tidak wujud. So kalau kita lihat ketaksamaan yang wujud adalah di sini, y sama dengan x tambah 1. Maksudnya ini dah wujud. Ya. Yeah. Okey, kemudian y sama dengan negatif 3x tambah 6. Ini juga dah wujud. Jadi yang tidak wujud anak-anak saya adalah y, y, kurang atau sama dengan 5. Bila sebut y, so mesti lihat paksi y. Jangan lihat paksi x. Hmm. So kita lihat pada paksi y dan dan bila dia sebut 5, mesti kiralah 5 tu di mana. Tak boleh letak 5 dekat sini, 5 kat bawah tak boleh sebab itulah fungsi dia bagi graph mm -hmm. ataupun sata cartes ni. Mm -hmm. Alright? Kemudian disebabkan ada sama dengan maka garisan yang terhasil adalah garis lurus macam ni. Bila kita letak je garis lurus anak-anak dekat sini, automatik kita dah nampak dah di mana ruang lorekan tersebut. Mm -hmm. So sebenarnya jawapan dia adalah sama seperti rakan-rakan yang buat tadi. Jadi, so, ya. saya harap anak-anak di rumah pun dapat jawapan yang betul. Okey. Jadi, so, saya tak nak buang masa. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Alright, Ini. Tentukan sama ada titik. Ha, ini lain sikit. Kalau uh -huh. tadi lorek kan? Ini ya. lain sikit. Tentukan sama ada titik tiga negatif dua memuaskan. Ada tiga ketaksamaan atau tiga persamaan. Ini persamaanlah. Y sama dengan satu per tiga X tambah tujuh. Ini Y kurang ke lebih besar? Kurang. Yes, very good. Y kurang uh, daripada satu per tiga X tambah tujuh. Yeah. Atau y, y lebih besar satu per tiga X tambah tujuh. Okey, saya, uh, kalau tanya saya bagaimana nak menjawab, tapi sebelum tu saya nak tanya Huda. Huda, boleh bagi jawapan tak dekat saya? Bagaimana nak menjawab soalan ini? Silakan, Huda. Oh. Okey. Soalan ni, uh, first kita kena guna formula kecerunan iaitu Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 untuk dapatkan C. Atau Ia ke kecerunan? Okey. Ada dua titik uh. tak? Hmm. Cuba tengok, titik yang kita ada cuma ada berapa titik saja? Satu. Satu. So, bila satu tak boleh guna kecerunan. Mm -hmm. okey? Okey. Okay. kalau tak kena... boleh, kita buat apa, Huda? Ha. Tak apa, uh, masukkan saja. Kena kena gantikan dalam X. Ya, betul. Hmm. Okey, cuba buat gantikan dekat mana? Gantikan dekat 1 per 3 X tambah 7. Tambah 7. Okey, bagus. Okey, ini yang sebenarnya anak-anak saya. Apabila datang soalan macam ni, jangan tinggal. Cuba jawab. Hmm. Alright. Yang pertama adalah kita menggantikan kan kita punya koordinat 3 negatif 2 Gantikan nilai x. Maksudnya kita menggantikan x kita 3. Mm -hmm. So dekat tempat x ini kita gantikan dengan 3. Mm. Bila kita gantikan dengan 3, kita menggunakan kalkulator, kita terus mendapat y8. Mm -hmm. Jadi secara logik kita, y adalah lebih besar daripada x. Sebab x tadi 3 kan? Yeah. So y lebih besar daripada x. x. Jadi jawapan kita adalah Y lebih besar daripada 1 per 3X tambah 7. Inilah jawapan dia. Hmm. Jadi, anak-anak jangan kata tak nak jawab. Sepatutnya cuba menjawab. Cuba menjawab. Okay. Seterusnya, kita pergi kepada soalan uh, B. Okay, ini satu markah. Lah. Okay. Hmm. Ini kalau Afiq tengok, SPMU. Maksudnya, SPM yang ulangan. Lah. Hmm. Tapi inilah contoh soalan SPM juga yang oh. boleh keluar. Jadi Baik. tak mustahil kan? Ha. sebenarnya matematik ini macam-macam soalan boleh keluar Afiq. Yeah. Ha. jadi sebab tu perlu buat latihan lebih banyak. Mhm. Mm Alright. So kita pergi kepada soalan B. Alright. Ha. yang ini saya nak anak murid saya cuba menjawab dan anak-anak di rumah cuba menjawab. Dapat tak markah penuh? Afiq tak nak cuba jawab. Bila? Afiq ha. nak cuba jawab. Cubalah boleh. menjawab ha. Cuba tengok apa yang tak ada. Antara nanti membiasakan. Hmm. Oh, Lama saya tak nampaklah kecil sangat. Okey. Y. Apa yang, okay. ha. yang X, ya, apa yang tak ada? Ha. Tak ada X. Ya, apa yang tak ada? X. Tak. Ya, betul. Itu yang pertama sekali kita kena kena pasti garisan apa atau ketaksamaan apa yang tak ada. Mhm. Uh -huh. Okey, ada yang dah habis menjawab? Okey. Jadi cikgu sebenarnya untuk KSSM uh, oh. format KSSM ni Uh, ...tidaklah terlalu berbeza dengan uh, uh, soalan sebelum ini? Uh, tidak. Sebenarnya, dia lebih kepada soalan terbuka. Hmm. Uh, maksudnya, sebenarnya soalan-soalan ini atau topik-topik ini... ...anak-anak murid ini dah belajar masa mendengar rendah. Hmm. Maksudnya, masa tingkatan satu, yeah. tingkatan dua, tingkatan yeah. tiga. Cuma bila naik tingkatan empat dan tingkatan lima, kita lagi tinggi sikit. Hmm. Tapi konsep dia masih kepada mendengar rendah. Hmm. Sebab itu, anak-anak, maksudnya kalau nak skor matematik konsep kena jaga konsep kena faham ha, itu hmm. yang sebenar-benarnya baik alright ada okay. tak anak murid saya okey ya. uh, darani dah dapat jawapan uh, okey alright okey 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 ada okay. yang berbeza dekat situ jawapan apa yes apa yang beza afiq ha sebenarnya uh, saya kata. macam kita tengok anis anis lebih ha, dia kurang apa, -apa, -apa daripada, tu ha okey kurang daripada kosong kemudian darani darani mungkin di bahagian atas saja okey positif kosong atas alright Ah sama juga dengan mudah okay. Huda sama. So sebenarnya ini. kita tengok dua jawapan warna purple mm -hmm. dan warna hitam. Tarani, okay. ni boleh angkat tak jawapan awak? Mm -hmm. Okey, saya nak bagi tahu anak-anak saya kenapa Berbezanya dekat sini. Mana satu jawapan yang betul? Alright? Ah nampak ada perbezaan. Satu dia lorek sampai habis di bawah. Satu lagi dia tak lorek di bawah. Dia lorek mm -hmm. di atas saja. Mm -hmm. Okey, kita lihat dekat sini. Pertama sekali Okey, okey boleh kita tengok dekat skrin. Okey, x lebih besar daripada sifar, anak-anak saya, bila dia sebut x lebih besar daripada sifar, maksudnya semua nilai x adalah sifar. Mm -hmm. Semua nilai x adalah sifar. Jadi sebenarnya dia terletak di paksi y. Sebab kat sini semua x dia sifar. Mm -hmm. Okey, dia bukan di sini. Kalau kat sini x ada nilai. Yeah. So x sifar. So di sini. Itu yang pertama bila you all kena faham benda tu. Okey, seterusnya kita tengok persamaan ketaksamaan yang pertama. Y lebih besar atau sama. So dia melorek di bahagian atas. Okey, kemudian Y kurang, so lorek akan garisan yang putus-putus disebabkan tiada sama dengan. Okey. So seterusnya disebabkan kurang, Afiq dia akan hmm. lorek di bahagian bawah. Bawah. So kita nampak dah, oh dah nampak dah ada dua berlaku pertindihan ruang di situ dan yang ketiga disebabkan lebih besar tadi saya cakap sama ada atas atau kanan uh -huh. jadi ini dia akan lorek ke bahagian kanan nampak tak so sebenarnya kita nampak dia adalah melorek di ruang ini ruang ini yeah. sampai bawah kan okey so jawapan yang sebenar adalah di sini Okey, ada tanya darah ni kalau lorek macam darah ni dapat markah tak? Mm -mm. Uh, dia masih lagi dapat markah, tetapi pemarkahan itu adalah berbeza-beza. Mm -hmm. uh, jadi saya tak boleh cakap ini dapat, ini tak dapat. Mm -hmm. Yang saya nak adalah anak-anak saya mesti jawab dengan tepat. Yeah. Uh, saya tak nak anak saya hilang markah, mm -hmm. rugi, rugi markah Betul. ni. Okey, so ini adalah contoh soalan yang tiga markah. Okey, seterusnya kita nak masuk tara soalan kebat. Okey, kenapa saya panggil kebat? Sebab dia lain sikit. Mm uh, so, saya nak uh, mungkin Ashraf tolong baca soalan ni. Ah, uh, ya saya. Okey, boleh baca soalan ni? Ah, uh, tak nak pergi. Boleh tak? Boleh baca? Tak nampak. Tak oh, nampak. Oh, tak nampak. soalan pertama. Okay. Sahaja pada ruang jawapan menunjukkan dua garis lurus iaitu Y lebih besar daripada 2X tambah 3 dan X lebih kurang atau sama dengan 6. Bina satu garis lurus yang menghubungkan titik 5, 3 dan 1, 7. Seterusnya, lorikkan rantau yang memuaskan ketiga. Ketiga-tiga ketak samaan. samaan. Okey, sebenarnya untuk anak-anak saya, Okey, sebenarnya soalan ni dia ada dua soalan taufik. Ah, uh -huh. ha, bukan terus nak melorek. Baik. Pertama dia punya soalan adalah bina satu garis lurus. Itu yang pertama soalan dia. Berdasarkan titik yang diberi iaitu kalau ini punya soalan 5, 3 dan 17. Okey, sekarang bagaimana kita nak bina garis lurus? Ha, mungkin saya minta Ahmadi lah kot. Boleh terang tak kat saya bagaimana nak membina garis lurus? Okey, Ahmadi, Ahmadi, macam mana o. nak bina garis lurus apabila diberi dua titik? Ah, uh, kita kena cari kecerunan dulu. Okey, bagus. Hmm. Kita kena cari kecerunan. Itu perkara pertama. Okey, Ahmadi, bagi tahu saya, apakah formula kecerunan yang perlu kita guna? Um, Y2 tolak Y1, bahagi X2 hmm? tolak X1. Okey, itu adalah formula kecerunan apabila diberi dua koordinat iaitu Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Sebelum tu anak-anak kena fahamlah apabila diberi koordinat ni ini adalah titik X, ini adalah titik Y. Sebab kadang-kadang murid suka tikai X, X, X1, X2 tau. Sebenarnya tak. Bila koordinat dia mesti X, Y. Mesti X, Y. Okey, seterusnya, okey, kita nak cari kecerunan. So, kita pertama sekali apabila diberi dua titik. Anak saya, okey, kemudian kena guna formula persamaan garis lurus. Okey, daripada persamaan garis lurus, Y sama dengan MX tambah C, saya nak minta Anis, M itu adalah untuk apa? C itu adalah untuk apa? M tu untuk kecerunan, lepas tu C tu untuk pintasan Y. Okey, bagus. So, maksudnya Afiq, kita kena ada banyak kerja kat sini sikit. Mm. Pertama, kita akan cari kecerunan. Alright. So kalau kita tengok, inilah kecerunan kita. Uh -huh. Di mana tadi Ahmadi cakap Y2 tolak Y1. So maksudnya 7 tolak 3. So 7 tolak 3. Bahagi dengan X2 tolak X1. 1 tolak 5. Jangan tertukar pula. Uh -huh. 5 tolak 1. Tak uh -huh. boleh. So kemudian awak akan dapat jawapan negatif 1. Uh -huh. Okey, seterusnya kita perlu mencari nilai ini. Pintasan Y. Bila kita nak mencari nilai ini, kita perlu menggunakan salah satu titik yang diberikan. Okey, uh -huh. contoh. Kita dah masuk negatif satu tadi pada M. Sebab itu dia jadi negatif X tau. Kita uh -huh. tak tulis satu X. Kita tulis negatif uh -huh. X. Tambah C. So saya menggunakan koordinat satu tujuh. Di mana satu digantikan pada X. Tujuh digantikan pada Y. Anak-anak. So, kita dapat C sama dengan 8. Bila kita dapat je C sama dengan 8, tak boleh tinggal macam ni, Afiq. Kita kena tulis balik persamaan kita. Iaitu Y sama dengan negatif X tambah 8. Barulah kita boleh buat garis lurus. Okey, so anak-anak saya, tolong buat garis lurus dan tolong melorek. Sama juga anak-anak di rumah. Okey, nanti kita cuba menjawab. Boleh. Susah ke? tak tak susah. Ha sebenarnya dia macam uh, berkait. Dia membuat saya mengimbas balik. Ya. Yeah, ha, sebab sebab, ha, sebab saya sebab ingat formula tetapi saya uh -uh. lupa step by step dia. Uh, sebenarnya okay. sebab tu kata a uh, bila matematik ni dia boleh tanya macam-macam. Mm -hmm. Sebenarnya kecerunan ni tak ada pun dalam topik ketaksamaan ni. Mm -hmm. Kecerunan ni wujud dalam garis lurus. Ah yeah. uh, tapi dia boleh kaitkan dekat sini. Ah. Uh, sebab tu kata dalam matematik ni dia boleh keluar macam-macam soalan. Uh -huh. Alright, ada tak yang anak-anak murid saya dah dapat? Ada, Darani. Okey, Darani dah dapat. Ha, orang lain? Okey, Ashraf, Darani, a uh, Huda, alright, Mugilan dan juga Anis. Okey, Anis, okey. Dan akhirnya Mugilan. Okey, okay. so kita tengok jawapan dia adalah ini adalah garis dia. Tip saya. Uh -huh. Okey, tip saya. Anak-anak jangan susah hati bagaimana nak membina garis. Senang uh -huh. saja. Pertama, anak-anak tengok ini, pintasan y 8. Apabila dia sebut pintasan y, dia mesti duduk pada paksi y 8. Di sini adalah 8. Uh -huh. Macam mana nak tahu 8? Senang saja lah kita kira kotak. Mhm. Uh -huh. So kita dapat sini satu 8. Kemudian apabila di sini, kita tahu paksi X kita, Y kita adalah sifar. So bila kita pindah, apabila Y sifar, X 8. So dapat dua titik, ambil pembaris garis lurus. Sebab dia sebut satu garis lurus. Itu yang sebenarnya. Dan mesti menggunakan pembaris. Okey, kalau macam ni lah Afiq, agak-agak Afiq dekat mana kawasan rantau belorek dia? Rantau pelorit di sebelah macam mana nak sebut ya mana di satu, sebelah ya? kanan sebelah kanan okay. sebelah kanan okey sebelah kanan di mana sini ke atau sini yes dalam ha sini <laughs> kan so sebenarnya kita dah boleh nampak ini adalah ruang rantau belorit senang hmm. saja cuma kalau anak-anak nak cek, gunalah konsep yang saya ajar tadi hmm. okey so jawapan dia adalah di sini ah uh, so saya rasa untuk soalan kebat ini sebenarnya banyak lagi contoh-contoh soalan kebat anak-anak hmm. saya. Tapi saya nak bincang juga soalan apabila diberi dalam soalan kertas dua untuk bahagian B dan C. Ah. Jangan terkejut. Ha, ini baru soalan yang orang cakap soalan yang Uh, mudah lagi. Okey, mm -hmm. kita nak masuk soalan yang lebih dalam. Okey, baiklah. Jadi, Afi harap pelajar di rumah, murid-murid di rumah boleh bersiap sedia. Kita nak okay. bergerak gempol selepas ini. Ah, yeah. Baik, baiklah, jadi kita nak berehat lebih dahulu. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. him. TV KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Tadi Afiq dah bagi tahu kita nak bergerak gempur dan ni kita nak ke tahap yang aras sukar. Jadi mari kita sama-sama bersama dengan Cikgu Nafaiza dengan subjek kita matematik. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Afiq. Yeah. Okey, bertemu lagi. Sekarang kalau tadi kita dah pergi kepada soalan bahagian A, mm -hmm. sekarang kita nak tengok soalan selain pada empat markah ada tak markah lain? Sebenarnya yeah. boleh. Untuk mm -hmm. matematik boleh. So kita lihat, okey ini contoh soalan empat markah tadi yang mm -hmm. kita dah bincang. Seterusnya, kita masuk kepada kertas dua. Okey, anak-anak kena faham. Tak semestinya bahagian B atau bahagian C. Dia ya. boleh letak di mana-mana. Uh -huh. Pertama sekali dalam matematik adalah mesti baca soalan. Uh -huh. Tak boleh tak baca. Lepas tu mindset. Kalau kadang-kadang, Cikgu, uh, soalan ini panjanglah, saya tak nak baca. Tak uh -huh. boleh, mesti kena baca tahu. Itu dia uh -huh. punya tip. Okey, saya nak minta uh, Mogi Len, boleh tak baca soalan ini untuk saya? Boleh cikgu okay. uh, Kak Mimi menjual dua jenis kek Kek pisang dan kek coklat Bilangan kek pisang Ialah X unit Dan bilangan kek coklat adalah Y unit Keuntungan bagi Seunit kek, uh, kek pisang Ialah RM10 Dan kek coklat adalah RM20 Penjualan kek-kek itu Dalam sehari adalah Berdasarkan syarat-syarat Seperti berikut Yang pertama Jumlah kek yang dijual sekurang-kurangnya 50 unit. Kedua, bilangan kek pisang yang dijual tidak melebihi dua kali bilangan kek coklat. Ketiga, jumlah keuntungan maksimum bagi kedua-dua jenis kek ialah RM1600. Uh, Okey, so sebenarnya pertama sekali adalah kita kena faham ada berapa jenis kek dekat sini. Sebab itu dia panggil ketaksamaan dalam dua pemboleh ubah. Jadi dia cuma bagi dua jenis sahaja. Je Mhm. Uh -huh. Ah, okey. So, uh, so kita ada dua jenis kek iaitu kek apa Afiq? Ah, lapau pula. Oh, lama cerita pasal kek kan? Eh? Kek uh -huh. coklat. Kek pisang dan kek, kek coklat. coklat. So perkara pertama adalah anak-anak saya you all faham, kek apa yang disebut dulu? Dia sebut kek pisang. So itulah pemboleh ubah kita yang pertama. Uh -huh. Kemudian dia sebut kek coklat. Itulah pemboleh ubah yang kedua. kedua. Kemudian dia kata Okey, keuntungan setiap unit kek pisang adalah RM10. Itu dalam matematik kena tengok nombor. Yeah. Ha, selain daripada baca kena tengok nombor. So kita ada 10 dan juga kek coklat RM20. Okey, so kita ada dua nombor kat situ, 10 dan 20 Afiq. Kemudian dia kata ada beberapa syarat. Okey, syarat dia ada tiga jenis syarat. Satu, dua dan tiga. Okey, kita lihat. Tengok, tuliskan soalan pertama anak saya. Tuliskan tiga ketaksamaan bila dia sebut ketaksamaan anak mesti menggunakan simbol ketaksamaan yang empat tadi. Mm -hmm. Okey, berdasarkan situasi yang diberi selain daripada x lebih besar atau sama dengan sifar dan y lebih besar atau sama dengan sifar. Ini yang dia bagi. Mm -hmm. Okey, dia suruh tulis tiga. Okey, yang pertama kita lihat kena pasti maklumat yang ada. Ini yang saya cakap tadi. Okey, apa yang kena ada? Kita ada X itu sebagai kek pisang. Y itu adalah kek coklat. Jadi tak boleh terbaliklah sebab dia dah bagi tadi. X unit untuk kek pisang. Okey, kedua, tulis tiga ketaksamaan berdasarkan ayat yang diberi. Ini anak-anak kena tumpu. Sebab kita nak tahu bagaimana kita nak bina ketaksamaan tersebut dengan betul. Okey, jumlah kek yang dijual sekurang-kurangnya 50 unit. Okey, Darani, agak-agak apakah ketaksamaan yang kita boleh bina dekat sini? Uh, kita boleh bina X tambah Y lebih hmm? besar atau sama dengan 50. Okey, keyword dia. Yang pertama, keyword dia. Bila sebut jumlah, jumlah sama ada maksudnya kena tambahlah sebab jumlah. Jumlah kita adalah kek pisang dengan kek coklat. Kemudian, dia kata sekurang-kurangnya 50. So inilah jawapan dia. Okey, maksudnya dia boleh lebih daripada 50. Paling sikit 50. Mhm. Mm Okey, kita tengok ketaksamaan kedua. Bilangan kek pisang yang dijual tidak melebihi dua kali bilangan kek coklat. Okey, uh, Ashraf, apakah ketaksamaan yang kita boleh bina? Ah, uh, ketaksamaan yang kita boleh bina adalah x kurang daripada atau sama dengan 2y. Okey, kita lihat betul tak? Ya, betul. Sebab mm -hmm. dia sebut tidak melebihi tak boleh lebihlah sama ada sama atau tidak lebih mm -hmm. itu yang sebenarnya okey dan yang ketiga jumlah okey jumlah juga keuntungan maksimum bagi kedua-dua kek ialah 1600 okey ahmadi apa jawapan awak ah 10x 20y lebih kecil atau sama dengan 1600 okey kenapa lebih kecil atau sama dengan ada apa? Apa yang menyebabkan awak punya jawapan bagi tu? Jumlah keuntungan maksimum. Yes, perkataan maksimum. Perkataan maksimum itu sangat penting anak-anak saya. Jadi, 10x tambah 20y kurang atau sama dengan 1,600. Jadi, apabila betul ketiga-tiga ketak samaan, tiga markahlah awak dapat. Okey, kita terus kepada soalan ke bahagian B. Ha sekarang nampak tak dia nak plot graf pula. Mhm. Okey, gunakan skala 2 cm kepada 10 unit pada setiap paksi. So anak-anak saya, kalau you tengok kertas graf, kertas graf kita 10 unit. Sebab itu bermula dengan 10. Kemudian lorekkan rantau R. Dia sebut rantau R. Okey, yang memuaskan ketaksamaan linear. Okey, kita tengok persamaan pertama tadi yang kawan kita bagi. So kita bina garis lurus. Bila nak bina garis lurus Afiq kita perlu ada sekurang-kurangnya dua titik sahaja. So kita bina garisan yang pertama. Uh -huh. Okey, seterusnya kita lihat persamaan kedua dan kita bina juga koordinat. So kita dapatkan titik dua titik dan kita bina garisan kedua. Dan akhir sekali ketaksamaan ketiga dan kita bina sama juga menggunakan koordinat. Okey, lepas itu kita dapat satu uh, dua titik dan kita dapat garis lurus ketiga. So daripada sini pun kita dah nampak dah rantau kita belorek di mana. Hmm. Di mana rantau kita belorek Afiq? 08. Rantau belorek. Ha. Ya, yang mana yang ada ketiga-tiga garis lurus kita? Satu, dua. Ketiga-tiga eh? Segi tiga ke? Tak semestinya segi tiga. <laughs> di bahagian atas, Cikgu. Ya, yeah, betul. Dia adalah di bahagian atas itu. Mm -hmm. Itu sahaja konsep dia sebenarnya. Dan jangan lupa tulislah rantau R. Okey, yep. dan inilah contoh pemarkahan yang diberi. Senang kan? Lima markah dalam tangan. Lima markah. Okay. Seterusnya, kita nak pergi soalan C. Okay, ini adalah soalan C. Mm -hmm. Kak Mimi telah menjual 50 biji kek pisang dan 40 biji kek coklat. Adakah penjualan kek Kak Mimi memuaskan ketaksamaan? Ini paling mudah. Kek pisang tadi adalah x. So kita buat 50 pada x. Kemudian 40 pada y, kek coklat. So 40. Dan daripada sini kita nampak 50 40 terletak dalam rantau belorat. Jadi berikan justifikasi, jawapannya adalah ya yeah. titik ini berada di dalam rantau berlorek. Okey, itu sahaja uh, untuk soalan bahagian B kertas 2. Contoh soalan. Sebenarnya ya. banyak lagi soalan yang lain. Okey, baiklah. <laughs> Jadi terima kasih Cikgu Nur Faiza kerana pembelajaran yang sangat lengkap ya dari A sampai Z. Cikgu ajar step by step macam mana kita nak dapatkan jawapan dan kalau boleh jangan rugikan markah kita ya cikgu ya. Ya betul. Sayang markah, sayang, sayang. <laughs> Baiklah jadi saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu Norfa Izal dan juga murid-murid yang berada bersama dengan kita dalam studio ni hari ini sepanjang sesi pembelajaran kita iaitu pelajar SMK Taman Bunga Raya 1 Bukit Beruntung Selangor. Afiara anda akan dapat skor lah terutamanya subjek matematik ni. Ya. Pastikan A+, okey? Baiklah, itu saja daripada kami pada hari ini. InsyaAllah kalau murid-murid di rumah nak teruskan belajar bersama dengan kami, terus setiap bersama dengan kami untuk episod seterusnya. Semuanya dalam Sukses SPM 2021. Saya Hafiz Shazwan. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepada anak-anak tingkatan 5, 2021 Ketahuilah, kalian tidak sendirian Kami, para ibu bapa, guru-guru dan semua warga masyarakat Sentiasa menyokong kalian Segala rintangan dan syabaran, ayuh kita sama-sama usahakan Jangan lupa tonton Dukit TV Untuk bersama dengan guru-guru berpengalaman Teruskan perjuangan kalian Doa-doa kami buat kalian sentiasa dipanjatkan Semoga kejayaan dalam kegamai. InsyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Rafidah Wan Andi. Ibu kepada Muhammad Dhani Syekal, iaitu calon SPM 2021. Haikal, Mama mengucapkan selamat maju jaya dan selamat menduduki SPM 2021. Semoga Allah memberkati segala usaha Abang siang dan malam untuk menghadapi SPM. Dan juga Mama doakan Abang berjaya dunia dan akhirat. Jangan lupa berdoa kepada Allah dan juga solat hajat kerana Allah maha mendengar dan melihat perbuatan hambanya. Insya Allah abang akan berjaya dunia dan akhirat.